welcome back to my channel. Hai, saya adalah sales director Ima. Hari ini Ima akan share dengan anda tutorial makeup khas untuk anda yang kulit kombinasi. So macam mana agaknya makeup untuk orang yang kulit combination ni So jom tengok video Ima sampai habis. Alright, so sebelum kita makeup, okay, pasti ada pakai SPF lah. Okay, so hari ni Im akan pakai SPF 35 daripada Honey Glow Finisher. Okay, so Im sangat suka ni sebab apa? Sebab dia boleh bertindak sebagai primer, okay. And sebenarnya dia ada madu dan niacinamide dalam dia. So dia akan bagi efek glowing pada wajah anda. Macam kulit Ima ada combination, okay? Dia combination and dia akan berminyak dekat bahagian T-zone sahaja. So bahagian pipi ni dia more kepada normal to dry lah kulit Ima ni, okay? So sapu rata primer ni, Honey Glow ni, okay? Alright, so nampak tak efek glowing dia? So Ima sangat suka lah efek glowing ni. So kalau anda suka efek glowing, so anda boleh pakai Honey Glow Finisher. Okay, next Ima akan pakai primer foundation. Okay, yang ini dia punya texture dia macam gel. Okay, Ima suka pakai ni dekat bahagian T-zone sahaja. Nampak tak? Okay, so yang ini dia akan bantu untuk kecilkan pori Ima sementara. So Ima suka letak dekat bahagian sini. Kat sini macam nampak ketara sedikit. So bila ketara, peluh dengan minyak dia suka keluar. Okay, sebab dia besar dia nak keluar. Okay, so Ima akan letak dekat bahagian yang cepat keluar peluh dan juga bahagian yang berminyak. So Ima tambah lagi sebab dekat bahagian dahi Ima ni suka keluar peluh. Yelah, kalau kita dah make up, tiba-tiba keluar peluh, rosaklah make up tu kan. So Ima suka letak dekat bahagian dahi ni sebab memang dahi Ima ni jenis kuat peluh. So primer foundation ni sangat-sangat membantu supaya peluh Ima tu dapat dikawal. Walaupun dia macam berpeluh kan, tapi make up still cun. Itulah rahsia dia. Alright, next Ima akan gunakan concealer. Okay, so concealer ni Ima akan guna untuk menutup celah-celah. Contohnya Ima nak tutup parut jerawat kan. So Ima akan gunakan concealer ni. Okay. Alright, so Ima akan tap-tapkan bahagian yang Ima letak concealer tu. Concealer ni dia dah menutup sedikit celah lah. So Ima akan pakai foundation pula untuk betul-betul tutup parut tersebut. Okay. Alright, so untuk foundation kita ada dua jenis. Sama ada untuk normal to dry ataupun untuk combination to oily. Hari ni Ima memang share tentang makeup macam mana untuk orang kulit kombinasi, tetapi terpulang kepada anda. Okay, macam Ima kulit combination tapi Ima suka pakai yang efek glowing. Ada orang kulit combination tapi dia suka pakai efek matte. Ni efek matte. So kalau anda suka efek matte, so anda boleh pakai yang purple punya line ni. Tapi kalau anda suka glowing, macam Ima suka glowing, boleh pakai yang colour line pink ni. Okay? So ni colour dia. Alright, so just apply satu muka. Okay? Alright, so ini dah lepas pakai foundation and sekarang Ima akan siapkan bahagian kening, bahagian mata dan juga blusher. Okay? Bagi tips sikit sebelum anda pakai eye color ataupun eye shadow, anda boleh pakai eye primer dulu sebab macam Ima, Ima punya mata ni dia ada sebum. Maksudnya dia akan berpeluh and kadang-kadang dia akan berminyak. So bila berlaku benda tu, eye color tu dia akan hilang. So kalau tak nak eye color tu hilang, okay, pakailah eye primer ni. Pakai eye color daripada Warm Hues Eye Shadow Palette. Ini adalah color favorite Ima dalam ni. Color dia semua cantik-cantik. Okay. So hari ni Ima akan pakai color yang ni lah. Okay. Okay.
jangan lupa untuk blend. Okey, kali yang anda pakai dekat atas, so anda kena pakai dekat bahagian bawah jugalah, okey? Okey, kali kedua yang Ima akan pakai adalah color golden ni, okey? Next, Ima akan pakai eyeliner. Ima settingkan balik Ima punya foundation ni, Ima akan pakai Silky Setting Powder. Yang ini, okey, supaya foundation tu dia tak bergerak-gerak. Kita nak lock dia kat situ, so kita perlu pakai Silky Setting Powder ni, okey? So kalau anda suka efek matte, powder ni memang akan bagi efek matte. So takkan nampak berkilat, takkan nampak berminyak lah kulit anda tu, okey? Okay, next, so Ima akan pakai Ima punya blusher. Kalau anda suka jenis yang nampak pipi tu mantul, okay, nampak macam pipi tu naik kan, so macam Ima suka pakai highlighter. Okay, ini adalah highlighter Ima, okay. Kalau anda suka buat shading kat hidung pun boleh, ambil color macam brown-brown sikit, okay. So just buat shading. Alright, so you akan pakai lip gloss. So simple je kan makeup yang Ima tunjukkan hari ni, khas untuk anda yang kulit kombinasi. And tak semestinya kulit kombinasi ni susah untuk makeup. Tak, dia ada tips-tips dia, ada teknik-teknik dia supaya makeup anda tu nampak lebih tahan lama. So Ima harap video ini dapat membantu anda serba sedikit. And sekiranya anda suka video ni, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification. And jangan lupa untuk subscribe Amal Rafiq Official dalam kesan 3, 2, 1. Subscribe. Bye.